Dengar dua kali je lah. Dengar dua kali je bunyi tembak. Sebab dia orang gaduh bising kan. Lepas tu bunyi tembak tu. Lepas tu lah saya tengok polis tu sampai lah. Itu lah dah. Masa itu pukul berapa bang? Pukul 4 lebih lah. Adakah ini selalu kali pertama lah? Kali pertama lah. Kali pertama lah jadi macam ni. Kali ni tak ada. Belum ni dia orang ada gaduh, gaduh biasa je kan. Tak ada gaduh tabuk sampai macam ni. Masa itu bila dah? Itu nak bila-bila dia masa dia bergaduh macam mana? Masa gaduh dah lama lah, 2 bulan lebih lah. Hari ini macam mana? Hari ini sebab suami dia lama tak datang kan. Tiba-tiba datang balik macam ni, lepas tu bergaduh.跟谁妈家跟妈妈家然后我们一进去了爸爸就拿枪就说要射我妈妈然后我和我妹妹挡不要射然后我妈妈进去房间打电话给不懂给谁然后我哥哥就跑要打牙就跑。然后爸爸就那只狗咬住时候，他就射我哥哥的脚。狗咬住他。然后他不小心射到我哥哥。狗咬住他。咬你爸爸的腿了。脚。然后他就无意之中射到你哥哥。他不是故意要射的，他要射。他本来也要射的。本来要射你哥哥啊。你的时候，你哥哥有在外面挡住他，不给他进屋子，是不是？没有，他在里面。突然他拿枪的时候，我哥哥才去打。哦，你哥哥去打，他拿枪要射你妈妈的时候，他才去打。其实那时候你父亲是在外面还是在里面？在外面。哦，你们他跟你妈妈骂架是在外面骂架。